今天带大家来十吊万五条路一片野园，来看看这里的工人怎么制作野糖，收集野水制作野糖。收集野水，制作野糖。原主傅炳兴啊，卖出名啊，卖出名啊！开始，不要出名啊、哦！来，这个，妈，这个兄弟，yeah. Berapa lagi, berapa lama lagi boleh siap? Ini setengah jam lagi siap lah. Wah, lagi setengah jam. Saya ingat sini sudah boleh. So, tiang buang, cuci keluar.Berapa lama sekali masak? Nak berapa jam? Daripada pukul 9.30 tadi. Pukul 9 pulang sudah berapa jam? 3 kilo. Sudah dekat 3 jam? 3 kilo saya. 4 jam macam tu. Ini macam tu dingin air ya. Macam. Dia test dia macam mana dia boleh beku tak? Betul tak? Yalah. Kalau sudah okey.Dia macam mana? Jadi macam mana? Okay. Tengok. Jadi macam, boleh angkat. Okay. Siap lah. Dekat tuang lah.这个动作叫磨砂。到最后呢，它不会粘住下面的草系呢，就是草系它不会粘。哎呀，姐，你这里是一小窍门啊！上次我放磨砂，我想磨砂很亮吗？很滑吗？不可以。就这方法，一来就磨好，马上就可以脱模了。小，还烫手的。因为旧病旧伤，因为可能可能 impact 住啊，可能有小意外住啊，去因为有旧伤嘛，它有地方天气变得也热嘛，一个 FIM 啊，再放两个 U 了，OK。